Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, khairun nas anfa'ahum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling bermanfaat kepada manusia. Dan hari ini, alhamdulillah, hasil sumbangan daripada para penyumbang melalui Aman Palestin, kita telah berjaya mengagihkan kotak makanan untuk mangsa-mangsa gempa bumi dan juga pelarian yang berada di Idlib Atma. Dan alhamdulillah, hasil sumbangan anda semua berjaya mengukirkan senyuman ke wajah-wajah mereka. Saya menyeru kepada seluruh para penyumbang daripada Malaysia, Indonesia dan juga Nusantara agar teruskan membantu mereka kerana pada waktu ini mereka sangat-sangat memerlukan bantuan daripada kita semua supaya Ramadan yang mereka hadapi pada hari ini benar-benar memberikan 1,000 makna kepada mereka.